pada suatu malam yang dingin Hana bersama dua orang anaknya dan juga ibu metuanya sedang makan malam sambil mereka menjamu selera tertiba ada ketukan di pintu rumah Hana Hana pun pergi membuka pintunya dan dia ternampak seorang wanita yang berumur seorang wanita tua berada di, di luar pintu rumahnya Perempuan tua tersebut bagi tahu Hana, tolong aku kelaparan. Cuaca agak sejuk dan aku tiada mana-mana nak pergi. Disebabkan Hana berasa kesian terhadap wanita tua tersebut, Hana pun menjemput wanita tersebut masuk ke rumah dan turut menjamu selera. Namun, wanita tua tersebut tak makan apa-apa yang dihidangkan. ...Hana termasuk dua orang anaknya dan mak mentuanya... ...sambung menjamu selera... ...sambil mematikan wanita tua tersebut. Tapi... ...apa yang Hana perasan ialah... ...tangan dan juga kaki wanita tua tersebut... ...bukan dalam keadaan yang normal. Dalam keadaan yang terbalik. So, akibat takut... ...Hana hanya mendiamkan diri... ...dan sambung menjamu selera. So, pada malam tu selepas selesai menjamu selera... ...Hana membawa... ...dua orang anaknya... Tidur sebilik dengan Hana Dan membiarkan ibu metuanya Berkongsi bilik dengan wanita tua tersebut Pada tengah malam Hana terdengar seperti ada bunyi Kunyahan Dari bilik ibu metuanya Kunyahan yang teramat kuat Seperti makan twisties ataupun keripik Dan Hana dengan berjengkit ke arah Bilik ibu metuanya Dia memerhatikan, Dia mengendap bilik ibu mertuanya dan apa yang dia nampak wanita tua tersebut sedang makan ibu mertua Hana Hana berasa takut so Hana menjengkit semula dari bilik ibu mertuanya ke bilik dia dan mengambil kedua anaknya dan melarikan diri daripada rumah tersebut so, siapakah wanita tua tersebut Assalamualaikum and welcome back to my channel Di mana aku berkongsikan dengan korang kisah-kisah misteri paranormal dan juga jenayah yang pernah berlaku di dunia kita ini ha, so tadi tu hanyalah satu intro cerita kisah seram yang aku kongsikan dengan korang Haa, uh, aku tak tahu sama ada seram ke tak Aku harap seram lah kan eh. Sebab lain macam tu oh. Nenek tua tu Eh, nenek pula Kelah okay nenek ke apa ke kan? Wanita tua tu makan mak tua dia weh Peh, enable actor tu Alright, so anyways, hari ni macam aku cakap, aa, minggu ni aku ada dua video yang aku kongsikan selalu Aku ada seminggu sekali aku akan keluarkan video Tapi minggu ni special sikit, aku nak try perbanyakkan lagi konten-konten aku So pada hari ni, aku yes, aku akan kongsikan dengan korang kisah seram lagi Yes, kisah seram, aku dah, kisah jenayah aku ni dah bakim berkurangan dah ni Aku rasa macam dah boleh kick lah kisah jenayah tu Alright. Anyways, so pada hari ini aku ada satu kisah yang aku nak kongsikan dengan korang. Ah, so kisah ni diceritakan oleh aku oleh salah satu sahabat aku di mana dia di mana isteri dia mengalami pengalaman yang paling mengerikan di sebuah hospital ketika melahirkan anaknya yang pertama. Alright, so kalau korang nak tahu jalan cerita kisah pada hari ini, jom kita layan. So, kisah pada hari ini berkisarkan satu peristiwa yang dialami oleh kawan aku di mana ha, isterinya melahirkan anak yang pertama di sebuah hospital yang boleh katakan agak lama agak lah. Di Kedah. Ha, di Kedah. So, ha, aku tak nak, tak nak cakap hospital mana. Okay. Ha, tapi pandai-pandai kurang lah. Ada banyak hospital di tu. So, Fikir-fikirkan lah. Right? So, dikatakan uh, pada waktu itu isteri kawan aku okay, kawan aku bernama Mika bukan nama sebenar dan isterinya bernama Lisa pun bukan nama sebenar <laughs> so Mika dan Lisa ni dah berkahwin lama okay, tapi aa, belum dimurahkan rezeki untuk mendapat seorang anak lagi tapi setelah sekian lama dengan usaha dan tawakal akhirnya mereka dikurniakan seorang anak Alright, so tapi kisah ni Um, pengalaman yang dialami oleh Mika is that ketika isteri dia mengandung ketika tu dalam 8 ke 9 bulan lah dah nak dah nak, dah nak mengandung balik apa benda dah nak beranak dah so Mika pun cakap tak apalah kau apa stay dekat rumah parents dekat Kedah and um, while suami dia bekerja di KL lah alright so bila hari sampai ke hari yang dia nak melahirkan tu ah, Mika pun baliklah ke Kedah Alright. So, isteri Mika ni, si Lisa ni Dimasukkan ke ward Sebab, uh, padahal uh, hari tersebut Hanyalah hari untuk check up biasa Tapi, tiba-tiba doktor uh, Perasan ada benda yang tak kena dengan uh, Kandungan uh, Lisa So, doktor kata Mungkin kita uh, terpaksa keluarkan Terlebih awal lah, tak adalah uh, Nak kata terlalu awal pun Dia dah, dah, dah masuk 9 bulan lah Tapi, disebabkan Posisi-posisi Posisi... Disebabkan posisi anak dalam kandungan tersebut uh, Kira macam dalam keadaan yang tak selesa Bukan nak kata tak selesa Dalam keadaan yang bahaya Yang boleh membahayakan kedua pihak So doktor kata mungkin Dah sampai masa untuk um, Mengeluarkan anak tersebut So Lisa pun um, uh, Call suami dia And suami dia pun rushing balik lah okay? Tapi nasib baik semua uh, Sempat sampailah sebelum apa-apa so suami dia pun terus uh, pergi ke hospital and pada waktu itu uh, ketika itu uh, hospital agak strict lah sebab dengan uh, apa PKP dan semua benda tu so suami dia kebetulan tak dapat nak stay dalam hotel, uh, hospital tersebut dia kena tunggu kat luar lah, okay ataupun balik so tinggallah Lisa uh, bersorangan dekat bilik persalinan So, nak dijadikan cerita. Bilik persalinan tersebut, dia ada empat katil. Berkongsi lah empat katil, okay? So, pada awalnya, ada tiga orang dalam tu pun sama juga nak bersalin. Okay, dan satu-satu keluar untuk ke bilik uh, persalinan untuk melahirkan anak. So, what happened was that, Ketika Lisa dia lambat sikit lah, okay? Uh, seorang demi seorang, demi seorang dah keluar. And then, pada waktu tu, dah dekat pukul 11 tengah malam. Alright? So... Uh, doktor dengan nurse pun datang buat uh, check up yang terakhir pada malam tu and doktor cakap tak apa jangan risau keadaan anak di dalam kandungan masih lagi stabil tak ada isu lagi tapi dia akan buatlah prosedur untuk mengeluarkan anak anak tersebut cepat aku tak tahu apa nama prosedur tu tapi adalah orang akan ada buatkan satu prosedur ni malam tu doktor hanya menasihatkan uh, by keesokan harinya kalau tiada ada halangan anak tersebut akan dilahirkan So Lisa pun rasa, rasa happy lah rasa, rasa macam tak sabar kan Okay Nak melahirkan anak ni So Mika pula Di other hand dia tak leh nak teman isteri dia pada uh, malam tersebut Diorang macam biasalah text, call semua benda tu And sampai satu tahap Lisa dah rasa penat pada waktu tu Sebab yelah dia dah masuk abuse Satu abuse yang orang guna ni Di mana Lisa rasa tak selesa and everything So Lisa nak merehatkan diri Alright So uh, Everything was fine semua benda tak ada isu apa ha, adalah few times Lisa panggil nurse nak check risau kot-kot ada apa-apa so nurse pun buat check up everything Alhamdulillah semua tak ada apa-apa ok so jam pada waktu itu menunjukkan jam 2.30 pagi tau dan tiba-tiba Lisa terbangun terbangun sebab dia terasa macam bayi tersebut tendang perut Lisa so Lisa terbangun terkejut lah ha, so again Lisa panggil nurse untuk check kot-kot ada apa-apa yang merisaukan Uh, nurse tersebut bawa lah Ada satu mesin ni Untuk check Everything all Scan And Dapati yang keadaan kandungan Lisa ni masih uh, Dalam keadaan yang selamat So okay fine Nurse tu pun tinggalkan And pada waktu ni Lisa hanya Seorang sahaja Dalam bilik Persalinan tersebut Bilik standby lah Bilik persalinan standby Tersebut So yelah Dah bangun 2.30 Lisa tak boleh nak tidur So Lisa main lah Dengan handphone dia Kan Main game ke Main game biasa-biasa Apa benda tu Untuk bagi diri dia mengantuk semula lah. So, what happened was that lepas tu, tiba-tiba dia terdengar seperti ada orang masuk ke ward tersebut. So, macam biasa hospital kan, bila kau ada dalam bilik tu, satu bilik tu, curtain tu akan ditutup tau. Dia macam ada privacy sikit lah, curtain tu tutup. So, dia rasa macam ada orang masuk. Tapi, nak kata nurse, bukan nurse. But nurse, bila masuk dalam bilik ward tu semua, bising kan? Kor yang tengah tidur pun akan terbangun. Okay? Apa yang Lisa dengar, dia dengar macam bunyi tapak kaki yang perlahan tau. And dia pelik is that dia tak dengar bunyi tu macam tapak kasut tapi literally tapak kaki. So Lisa rasa macam eh ada orang masuk dalam bilik ni ke? Tapi Lisa nak bangun dia tak larat. So Lisa macam abaikan lah. Kok-kok mungkin nurse nak masuk nak spot check apa-apa ke kan? So pada ketika itu Lisa tiba-tiba terdengar seperti ada orang sedang bernafas dengan kuat tau macam macam tu so Lisa macam eh ini buat saling bukan buat emergency apa takkan dia orang letak orang kat dalam ni kan so Lisa dah risau okey Lisa dah rasa lain macam lah ketika tu and Lisa cuba capai uh, button untuk call nurse tapi entah macam mana button yang nak call nurse tersebut tak berfungsi tiba-tiba tak berfungsi so Lisa macam dia dah start panik lah dia nak gerak tak boleh nak gerak sangat so Lisa cuba tenangkan diri dia and uh, start baca segala uh, surah yang diingat and tak pasal-pasal tiba-tiba dia dengar macam bunyi merangkak laju tau yang macam merata-rata dalam bilik tersebut dan Lisa macam ah, apa benda ni kenapa macam ni so Lisa dah tak boleh nak fikir normal lah time tu dia dah tak boleh nak fikir yang ini mungkin manusia sebab pelik sangat bunyi merangkak tu dan masalah dia sekarang dia bu dengar bunyi merangkak tu bukan di lantai ha, dia, de dia dah start dengar bunyi merangkak tu dekat tepi dinding Dekat atas dinding ha, Tapi kalau nak kata lipas takkan, besar kan lipas So Lisa macam takut-takut nak pandang keluar langsir tersebut Tak, tak nak terserempak dengan apa-apa yang tak diingini lah And Lisa pun cuak juga dia nak pandang atas So dia hanya toleh ke tepi dengan pandang phone dia Dan tiba-tiba Lisa rasa macam ada sesuatu yang sedang bernafas dengan kuat kat belakang Sebab Lisa tengah baring belah bahagian tepi tau Nyering macam tu So dia rasa macam ada sesuatu yang bernafas kuat kat belakang dia tau Macam ada angin yang lalu Dan Lisa pun macam eh apa benda ni dan Lisa beranikan diri dan pusing meng hala ke arah yang lagi satu so bila time Lisa pusing tu dengan harapan Lisa akan terserempak dengan sesuatu tapi dia tak nampak apa-apa, gelap dia nampak macam tak ada apa-apa and Lisa try sekali lagi untuk tekan loceng emergency untuk panggil nurse tapi loceng tersebut tak berfungsi juga so Lisa dah stress lah and dalam keadaan tersebut dia dah stress then Lisa pun cakap Eh kau nak apa lah? Kenapa kau kacau aku? Jangan kacau lah Dan pada waktu itulah dia terdengar seperti ada ketawa yang bukan nak kata ketawa yang besar, yang ketawa yang perlahan yang Dan uh, uh, uh. ha. Lisa dah start, dia ambil selimut, dia start tarik lah ke arah dia kan. Takut apa-apa kan. Dan tiba tiba suara tersebut start berkata-kata. "Perlahi kanak, anak yang pertama." Lisa lah panik. Lisa lah macam, "Kau siapa? Kau buat apa dalam bilik aku ni?" Dan suara tersebut masih start untuk macam mengilai, lah. mengilai yang bukan kuat tapi just perlahan. Lisa dah naik risau. Dia macam cepat-cepat dia call uh, suami dia pada waktu itu. Dan Mika pun dia tak boleh nak tidur sebab risau akan keadaan isteri dia so Mika pun jawab telefon dia kata yes Lisa yes sayang ada apa-apa ke ha, buat romantik sikit so Lisa pun mencerita keadaan yang sedang berlaku so Mika cakap ok pertahan dia akan ke hospital sekarang juga tau So, lepas Lisa dah letak telefon, Lisa dah tahu dia still kena tunggu suami dia datang. Selagi suami dia tak datang, benda tak, tak akan jadi apa-apa. So, tiba-tiba dia nampak langsir yang menutup uh, bagian katil dia macam terbuka sikit-sikit tau. -sikit, oh. Terbuka sikit-sikit. And pada waktu itu, Lisa punya terkejut. Sebab apa? Dia nampak seperti ada jari pegang langsir tersebut. Dia macam jari krekok ke apa benda, aku tak tahu kan dan jari macam uh, on orang tua jari tarik langsir tersebut bila dia tarik langsir tersebut dia nampak sebahagian muka yang sedang memandang Lisa dengan senyuman yang sinis dan Lisa terkejut sebab dia nampak raut wajah muka makhluk tersebut sangat tersangatlah huduh yes tersangat yang tak boleh diterima oleh mata manusia so Lisa dah start risau takut apa-apa terjadi pada kandungan dia sebab cara wajah tersebut pandang macam dia nak makan atau nak ambil sesuatu tau and pada ketika itu disebabkan terlalu panik Lisa menjerit dengan sekuat hati dia bila Lisa menjerit tiba-tiba lampu dalam ward semua terbuka and nurse pun lari masuk ke dalam bilik tersebut dan tanya Lisa apa yang sudah berlaku everything orang tanya so Lisa pun explain yang button untuk panggil nurse tak berfungsi tapi bila nurse tekan butang tersebut benda tu berfungsi alright benda tu berfungsi so lalu nurse tersebut tanyalah apa yang sudah berlaku so Lisa menceritakan semua benda yang dia, dia kena lah time tu kan and nurse kata oh mungkin disebabkan ubat sebab tu lah jadi macam tu ne ne, ne semua benda tu lah Okay? And pada jam 3.30 suami dia sampai And uh, disebabkan situasi dalam keadaan situasi macam tu So nurse benarkan suaminya untuk bersama dengan isteri dia pada malam tersebut So isteri dia menceritakan semua benda balik uh, Pengalaman yang dialami oleh Lisa oleh kepada Mika ni And Mika pun uh, Yelah at first dia rasa pelik lah Macam mana boleh jadi benda macam ni semua benda kan So in the end uh, Alhamdulillah nasib baik tiada gangguan yang lebih pada malam tu and pada keesokan and pada pagi waktu tu uh, Lisa pun melahirkan anaknya yang pertama alright so selepas dah selesai semua benda semua ok uh, Mika pun berjalan-jalan lah dekat kawasan hospital tu untuk um, tunggu kan dia ada proses penungguan penungguan pula ada proses tungguan nak kena buat apa semua benda kan sampai doktor datang untuk, uh, cakap lah ok nak kena buat ni, kena buat tu so Mika jalan dekat hospital tu. Then um, seorang security guard dekat uh, hospital tersebut tegur Mika. Eh like, ah, encik-encik tunggu isteri bersalin ke atau tunggu doktor ke apa kan? So Mika pun ceritalah dekat security guard tersebut yang dia tengah tunggu doktor untuk nasihat apa yang perlu buat and everything all. Uh, isteri dia baru selamat bersalin and everything. Dan security guard tu cakap, "Oh, isteri baru bersalin pagi tadi ya." Eh uh, Encik um, suami ke pada salah satu uh, wanita yang check in ke ward pesalin yang menjerit tengah malam semalam dan Mika macam ah ah iyalah saya lah suami dia dan security guard like, security guard tersebut macam oh okey apa apa dan Mika tanya kenapa oh tak ada sebab iyalah kita orang semua kita orang kat bawah ni pun boleh dengar uh, jeritan tersebut so apa lagi Mi, apa Mika pun nak tak nak tahu lebih lah like yalah, sebab security guard ni dah kerja dekat hospital tu lama kan so dia nak tahu cerita yang mendalam lagi so Mika pun tanya dan security tu buka lah cerita so dikatakan dekat ward persalinan ataupun ward yang mana semua um, ibu-ibu berada standby untuk bersalin dan everything tiap-tiap malam akan ada seseorang yang diganggu oleh satu makhluk yang tidak ketahui makhluk apa yang suka lepak dekat situ so dikatakan makhluk tersebut dia suka berjalan-jalan dekat apa ward bersalin tu dan mengganggu pesakit-pesakit ataupun ibu-ibu yang sedang mengandung yang tengah standby untuk melahirkan mengganggu sehingga kan ada beberapa kes di mana disebabkan panic ada yang jatuh and everything mengakibatkan keadaan menjadi tak elok lah tak manis lah okay. sampai ke hari ini diorang adalah try dikatakan oleh security adalah cuba untuk menghalau benda tersebut untuk keluar tapi disebabkan ini adalah satu ini adalah hospital so in the end benda tu walaupun dihalau sekejap akan kembali balik dekat ward bersalin tersebut sampai hari ni tiada siapa yang tahu makhluk apakah itu tapi kebanyakan description yang diberikan oleh wanita-wanita yang bersalin dekat ward bersalin tersebut dia nampak seperti ada satu wajah ataupun muka yang hodoh yang sentiasa memberi senyuman yang sinis dan sentiasa mengganggu pesakit-pesakit dalam ward tersebut ha, so Mika pun mempercepatkan proses and Mika tanya kat doktor tu boleh tak saya keluarkan isteri dia, isteri saya pada hari ini dan doktor tu pun cakap ok fine Isteri awak dalam keadaan normal semua everything all So awak boleh keluarkan Mika tak nak takutkan lagi isteri dia So Mika pegang cerita ni sampai ke hari ni Hari ini tau Walaupun isteri dia dah mengalami situasi tersebut Tapi dia tak naklah cerita lebih kepada isteri dia So dia menceritakan kisah ni pada aku Dan aku kongsikan dengan korang Alright so apa pendapat korang pada kisah pada hari ini aku harap korang suka dan aku harap korang rasa seram dia aku bagi aku memang lain macam siap bila bab-bab hospital ni aku susah sikit lah Aku tahu gangguan dia lain macam dekat hospital Sebab tu kalau boleh diminta jauh lah daripada tempat tersebut Tapi kalau benda nak jadi Apa nak buat dan kita perlu ke pertolongan juga kan Alright so sampai sinilah kisah pada hari ini Aku harap korang enjoy Aku harap korang suka pada konten pada hari ini Sekiranya korang suka, korang boleh bagi sepak pada butang like And kepada viewers-viewers baru aku yang masih belum subscribe ke channel aku, korang boleh tekan butang subscribe di bawah. And jangan lupa tekan bell notification supaya mana-mana video yang aku uploadkan korang tak ketinggalan. So, sehingga kita berjumpa lagi di konten yang akan datang. Nama aku Shadows. And by the orders of the Shadows, take care, stay safe, stay healthy. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.